Okey, assalamualaikum. Pada video yang lepas, saya dah sentuh sedikit tentang macam mana nak cari atau menjana kewangan secara online. So, salah satu agensi ataupun channel yang kita boleh jual gambar kita ialah di Shutterstock. So, kali ini saya akan kongsikan sedikit tentang step by step daripada mula kita register dekat Shutterstock sampailah kita start jual gambar-gambar dan video kita dalam agensi ini. So, sebelum saya tunjukkan cara-cara nak register dan juga upload gambar di Shutterstock, terlebih dulu saya nak ceritakan sedikit tentang siapa Shutterstock ni dan adakah dia company yang legit yang kita boleh jual video dan gambar dan adakah dia selamat untuk kita jual. Okey. Pertama sekali, Shutterstock ni merupakan company yang diasaskan di New York, US, dan sekarang dia punya lebih kurang lebih daripada 300 juta gambar yang dijual secara online, dan juga Shutterstock ni mempunyai lebih daripada 20 juta video yang dijual secara online. Dari segi company ni jangan risau sebab dia adalah syarikat yang di listed lah di USA, dan dari segi pembayaran komisen tu company yang agak stable lah. So itu sedikit pasal Shutterstock. Seterusnya, macam mana kita nak create kita punya account dalam Shutterstock? Okay, macam biasa, just type Shutterstock dan dekat situ anda akan sign up. Dekat sign up tu anda kena isikan nama penuh dan juga email address dan username yang anda pilih lah. Username ni mesti unik lah. Kalau kalau dah ada nama contohnya Akram. So Akram mungkin dah banyak dalam Shutterstock, so mungkin anda kena buat Akram Poyo contohnya. Untuk username, anda kena create keunikannya sendiri. Seterusnya, bila anda dah create email address, nanti Shutterstock akan hantar notification dalam email anda. So, daripada situ anda akan klik link kat situ untuk confirmkan anda punya email address dan akan link balik kepada Shutterstock website. Dah link balik, anda kena isikan alamat penuh, alamat surat menyurat anda sekarang dan juga nombor telefon untuk apa-apa hal lah. Okay, so bila dah isi semua detail ni, nama alamat macam saya tulis alamat rumah saya dan nombor telefon. So anda submit dan automatically anda berdaftar dalam Shutterstock. Step yang seterusnya ialah anda kena create panggil account untuk katakan bila anda buat jualan, duit ni akan dimasukkan dalam account tersebut. Dia ada beberapa channel macam PayPal ataupun Pioneer. So apa yang saya guna adalah Pioneer. Depends pada orang. Saya tak nak sentuh apa kelebihan dan kekurangan. Tapi Pioneer pada saya lebih mudah sikit lah dari segi proses untuk create account. So Pioneer ni macam biasa anda type Pioneer. Lepas tu cari, bila buka website anda just masukkan detail dan sebagainya. Kat situ dia akan linkkan account Pioneer ni dengan account yang anda ada di Malaysia lah, ataupun di mana-mana negara. Okay, so itu proses Pioneer. Bila dah selesai anda create account Pioneer, so anda secara rasminya anda dah boleh jual. Sebab tadi anda dah create account dan tempat untuk Shutterstock channelkan duit anda. Kebiasaan Shutterstock juga akan minta income tax number negara. Kalau kita dah ada income tax number, kita kena isi lah. Ataupun kalau tak ada dan kita kena, mungkin kena buka income tax account. Bila dah start ini kemudian lah, tak perlu segera sebab bila dah ada income ni dah stable, mungkin masa tu baru anda akan create income tax account. Cara ringkas ni, dia akan tolak duit yang masuk ke dalam account dia. Dia secara automatically dia akan tolak lah income tax punya portion. So itu sedikit tentang account Pioneer dan income tax. Okay, sekarang ni saya nak tunjukkan macam mana nak upload gambar ataupun video dalam Shutterstock. Dalam butang tu anda just cari perkataan upload, anda boleh upload seberapa banyak gambar yang ada. Contohnya kalau anda ada 500 keping, just upload 500 keping. Akan makan masa bergantung pada kelajuan internet di rumah masing-masing. So dekat situ bila dah upload, so anda kena key in satu persatu lah. Okay, mungkin permulaan ni anda tak ada idea macam mana kita nak key in description pada gambar tu kan. So apa yang saya selalu buat ialah saya akan cari persamaan dengan gambar yang kita ada. Contohnya gambar bunga. So saya akan type flowers.
dekat situ, dia akan keluar beribu-ribu gambar berkaitan dengan flower. Dari situ anda just pilih mana yang sesuai, copy, lepas tu paste dalam anda punya tempat bila description nak hantar. So cara pilih tempat dan sebagainya itu saya rasa tak ada masalah, anda boleh buat. Dan juga satu yang paling penting adalah keyword. Keyword ni merupakan benda yang orang akan, bila akan klik search, dia akan keluar dalam Shutterstock. Jadi semakin banyak anda letak keyword dalam anda punya gambar yang sebenarnya submit tadi, makin banyak peluang untuk anda jual gambar atau video anda. Jadi keyword ni bukan satu-satu benda yang penting. So kalau dalam tu dia ada minta 50 keyword, letak sebanyak yang mungkin. Kalau boleh 50 pun 50 keyword yang berkaitan dengan gambar anda. So bila dah selesai, letak keyword dan anda klik submit. Dan ada beberapa cara juga nak cepat. Contohnya gambar anda mempunyai persamaan, contohnya gambar bunga, ada lebih ambil gambar lebih kurang 100 gambar bunga. Jadi anda boleh klik sekali, lepas tu klik dekat setiap gambar tu dan anda boleh masukkan info yang sama, keyword yang sama, tempat yang sama dan sebagainya. Dalam masa yang sama anda terus submit 100 gambar. Jadi cepatlah proses tu. Tapi kalau gambar tu tiada persamaan, jadi anda kena submit satu persatu lah. Video pun sama, kalau anda ada persamaan tu, anda boleh submit sekaligus. Tapi videonya ada limit sikit. Berbanding gambar ni tak ada limit. So far saya upload 200 keping gambar pun tak ada limit yang ditetapkan oleh Shutterstock. Tapi untuk video dia ada limit je. Untuk video seminggu, anda hanya boleh upload sebanyak 100 video dan hanya boleh submit 100 video. Kalau dah habis kuota 100 tu, anda kena tunggu minggu depan. Minggu depan baru anda boleh submit video yang terbaru. Jadi itu video lain sikit sebab mungkin sebab video ni, setiap video dia berat sikit berbanding gambar. Jadi that's why mungkin Shutterstock limitkan submission untuk video tadi. Okay, itu secara ringkas untuk submission. Kadang akan tunggu result mungkin 24 hours dan bergantung sampai 3 hari pun ada. Okay, saya nak cerita sikit tentang reject. Rejection ni ada banyak jenis. Contohnya macam gambar anda ada description not correct. Kadang description not correct, kadang kita letak gambar bunga tapi kita cerita pasal benda lain. Contoh subjek kita tu kita cerita pasal bunga, tapi bila kita letak description tu mungkin kita cakap picture of beautiful color, red color ke apa, tak ada cerita pun pasal bunga. Jadi itu akan di reject oleh Shutterstock. Selain tu juga Shutterstock ni akan reject kalau gambar kita tu bila kita zoom dia blur. Saya tak nak sentuh tentang macam mana nak sharpkan gambar sebab saya pun bukan expert dalam bidang ni. Tapi secara ringkasnya ialah bila gambar yang nak upload tu mestilah sharp dan juga fokus pada subjek tu. Gambar tu kena fokus dan dekat lah. Dekat fokus betul. Dekat objek tersebut. Jangan ada benda-benda lain sekeliling. Kalau boleh blur pun blurkan gambar-gambar lain dan fokus pada subjek tersebut. Seru juga, dalam Shutterstock ni dia ada dua submission. Satu editorial dan satu lagi dipanggil macam commercial. Biasalah submission biasa. Jadi apa beza kedua-dua ni ialah editorial ni something yang kalau ada logo, contohnya lah ada logo Honda dalam video anda atau dalam gambar ada logo Pahang FC contoh. So kalau ada berkaitan logo mana-mana organisasi ataupun logo-logo yang berdaftar, Shutterstock akan reject kalau anda submit sebagai commercial. Tetapi kalau untuk selamat, so anda kena submit dalam editorial. So editorialnya dia ada step by step ya. Dia lain sedikit pada commercial tadi. Sebab editorialnya anda kena letak tarikh, tempat anda ambil gambar tersebut atau video tersebut. Okey, itu editorial. Dan yang lain lebih kurang sama je. Dan cuma bila dia jual, nanti dia akan jual dalam bentuk dua different channel lah, tempat yang berlainan. Maknanya komersial dia boleh, syarikat komersial boleh jual guna video atau gambar atau untuk tujuan komersial. Yang editorial ni lebih kepada gambar-gambar atau video untuk tujuan publication dalam berita ataupun dalam surat khabar. Itu dalam editorial punya column lah. Okay, jadi peluang kedua-duanya, of course kelebihan ni kepada komersial sebab lebih banyak syarikat komersial dekat luar ni. Itu tidak menjamin
apa-apa. Sebab kadang-kadang editorial pun boleh jual dengan juga. So tak mesti dia bergantung pada rezeki masing-masing lah. Okay, itu untuk kedua commercial dengan editorial. So macam mana anda nak belajar, nak tahu tips-tips anda, macam saya cerita pada video yang lepas, anda join mana-mana grup Facebook kan, grup Facebook ataupun ada apa-apa grup perbincangan. So dekat situ anda boleh utarakan persoalan kenapa gambar ni reject. So dalam tu ramai fotografer yang pakar boleh komen. So macam mana anda nak improve kita punya gambar dan video tadi. Jadi bila anda post dalam tu, tanya soalan apa-apa, insyaAllah akan ada orang akan komen dan bagi feedback. So that's why pentingnya anda join any grouping ataupun Facebook apps. Okay, selain itu juga Shutterstock ni juga dia ada apps je. Ni anda boleh download app Shutterstock, so that kalau siapa guna handphone, just upload je. Dia senang lah nak upload gambar-gambar dalam Shutterstock ni. Dia lebih cepat lah berbanding guna laptop. Cuma laptop ni kelebihan dia, saya tak pernah jumpa lagi cara nak upload video dalam menggunakan apps. So setakat ni saya upload video menggunakan laptop. Dekat sini lah saya nak share ini gambar-gambar yang saya ada dalam 100 lebih gambar. Tak banyak sebab kebiasaannya kalau orang dah biasa upload hari-hari, koleksi je boleh mencecah puluhan ribu keping gambar dan sampai ratusan ribu pun ada. Itu kalau yang full time lah. Dan video pun sama, kadang-kadang boleh cecah sampai puluhan ribu. Dan saya tak banyak lah, 500 lebih. Dan juga boleh mencecah ratusan ribu. Dan insyaAllah orang-orang ni yang fokus betul, income ni memang ribu raban lah. Kalau bandingkan saya ni setakat ratus-ratus, mungkin ratus-ratus ringgit lah sebulan, tak banyak. Itu berkaitan tentang apa koleksi yang saya ada lah, saya share sikit. Okay, perbezaan dari segi jualan, of course jualan video lebih banyak lah, lebih menguntungkan daripada jualan gambar. Sebab jualan gambar ni lebih kepada subscription lah. Bila pembeli subscribe dalam Shutterstock, setiap kali dia upload gambar, dia ada percuma lah upload setiap bulan. Bila dia upload, anda akan dapat 10 USD. Tak banyak. Tapi kalau gambar ni digunakan untuk tujuan komersial, contohnya macam dia nak print anda punya gambar untuk logo baju ke apa ke, dan situ anda boleh dapat kadang-kadang mencecah lebih sehingga dalam 20 ke 30 US. Okey. Dan juga video lebih banyak pada gambar tadi. Sebab video ni dia ada kualiti dia, start daripada 4K, 4K adalah terbanyak. Jadi kalau setiap kali anda boleh jual 4K, keuntungan yang boleh dapat ialah sehingga dalam 50 ke 60 US. Setelah 4K jadi HD. HD ni dalam average dalam 20 ke 30. Kebiasaan saya jual video kebanyakannya HD lah, sebab 4K ni mungkin terlalu mahal, jadi ramai yang tak belilah dekat Shutterstock. Dan last sekali adalah, saya tak ingat nama dia punya tu, tapi itu adalah paling murah lah kualiti video bawah HD. That's why video ni lebih banyak income ni bila sekali upload, cuma frekuensi je kurang berbanding gambar, sebab gambar ni murah dan ramai yang upload lah. Jadi fokus je kedua-dua, insyaAllah duit tu mungkin akan balance lah dalam account anda. Saya rasa itu saja setakat ni kongsian saya pada kali ini. Kiranya anda ada soalan yang nak utarakan, boleh letakkan dalam ruangan komen dalam channel saya, dan insyaAllah saya akan reply secepat mungkin. Saya rasa itu saja. Terima kasih kerana menonton video ni. Jangan lupa subscribe untuk pada sebab video akan datang, saya akan share sedikit tentang channel-channel lain macam Pong5, Video Hive, macam mana kita nak upload video-video dan gambar anda di channel ini. Okey, itu saja. Jumpa di video akan datang. InsyaAllah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.